Selamat sejahtera, murid-murid. Apa khabar semua? Cikgu harap murid-murid semua dalam keadaan sihat selalu dan sentiasa ceria untuk belajar. Nama cikgu Aslawiyah binti Mat Daud. Cikgu dari Sekolah Kebangsaan Bandar Baru Seri Petaling 2, Kuala Lumpur. Pada hari ini, cikgu akan mengajarkan panduan dan kaedah untuk membina dan menulis ayat mudah untuk bahasa Melayu. Jom bina ayat bersama cikgu. Sebelum kita teruskan pembelajaran, mari kita lihat objektif pengajaran dan pembelajaran pada hari ini. Selepas mengikuti pembelajaran pada hari ini, adalah diharapkan agar murid-murid dapat membina ayat mudah dengan kata kerja yang betul. Baiklah, murid-murid. Sebelum kita berkenalan dengan ayat, mari sama-sama kita saksikan video yang telah cikgu sediakan ini. Selamat menonton, murid-murid. Setelah menonton video sebentar tadi, cuba murid-murid sebutkan apakah aktiviti yang dilakukan oleh kanak-kanak dalam video tersebut. Ya, dalam video yang kamu saksikan tadi, ada beberapa aktiviti yang dilakukan oleh dua orang kanak-kanak. Iaitu, yang pertama, menyiram pokok bunga. Kedua, mencuci kereta. Ketiga, menyapu sampah. Dan yang keempat, membawa baldi. Aktiviti-aktiviti ini kita kategorikan sebagai kata kerja. Kata kerja dalam ayat merujuk kepada sesuatu perbuatan atau keadaan melakukan sesuatu. Murid-murid, untuk membina ayat yang lengkap, kata kerja perlu digunakan bagi melengkapkan ayat tersebut. Tahukah murid-murid ada berapa jenis ayat? Ya, murid-murid. Terdapat dua bentuk ayat, iaitu ayat tunggal dan ayat majmuk. Kita lihat dulu apakah yang dimaksudkan dengan ayat tunggal. Ayat tunggal ialah ayat yang terdiri daripada satu subjek dan satu predikat. Subjek ayat tunggal boleh terdiri daripada frasa nama. Predikat ayat tunggal pula boleh terdiri daripada frasa nama, frasa kerja, frasa adjektif dan frasa sendi nama. Mari kita lihat bagaimanakah murid-murid hendak membina ayat yang lengkap. Untuk membina ayat yang lengkap, mestilah mengandungi subjek dan predikat.
Subjek adalah konstituen dalam sesuatu ayat yang terdiri daripada satu perkataan atau beberapa perkataan yang berfungsi sebagai frasa nama dan menjadi unsur yang diterangkan. Predikat pula merupakan kumpulan yang tergolong dalam satu frasa dan menjadi unsur yang menerangkan subjek. Dalam erti kata mudah, frasa ialah benda yang hendak diceritakan manakala predikat ialah cerita tentang sesuatu benda itu. Sekarang, mari kita lihat gambar satu. Hawa sedang berenang. Hawa ialah subjek, manakala sedang berenang pula ialah predikat. Senang kan? Kita lihat pula gambar dua. Adam sedang melukis. Adam ialah subjek. Sedang melukis ialah predikat. Gambar tiga. Puan Siti seorang guru. Puan Siti ialah subjek. Seorang guru ialah predikat. Murid-murid, kita lihat gambar terakhir. Gambar empat. Ibu menyiram pokok bunga. Ibu ialah subjek. Menyiram pokok bunga ialah predikat. Baiklah, murid-murid. Kita telah pun belajar tentang ayat tunggal. Sekarang, cikgu akan terangkan pula apakah yang dimaksudkan dengan ayat majmuk. Ayat majmuk pula ialah ayat yang mengandungi lebih daripada satu subjek atau predikat yang digabungkan dengan kata hubung. Ayat tunggal, ayat tunggal, ayat majmuk. Untuk membina ayat majmuk, kita perlu menggunakan kata hubung. Contoh kata hubung yang boleh kamu gunakan ialah dan, lalu, atau, sambil dan kerana. Murid-murid jelas dengan penerangan cikgu? Harapan cikgu, semoga murid-murid dapat memahami cara untuk membina ayat yang mudah dengan betul. Kita lihat contoh ayat ini. Seperti yang cikgu jelaskan di awal tadi, ayat majmuk adalah gabungan ayat tunggal dengan menggunakan kata hubung. Kita lihat satu persatu. Sekarang, untuk lebih faham, kita lihat gambar satu. Adam bermain buaian. Ayat tunggal satu. Afi bermain buaian. Ayat tunggal dua. Adam dan Afi bermain buaian. Ayat majmuk. Jika diperhatikan pada ayat ini, terdapat dua subjek dan satu predikat. Apabila digabungkan dengan kata hubung, ianya membentuk ayat majmuk. Dan kata hubung yang digunakan adalah dan. Dan digunakan untuk menghubungkan ayat ini kerana dua orang kanak-kanak melakukan satu aktiviti yang sama. Sekarang,
Sekarang, kita lihat lagi gambar 2. Awak hendak makan kek? Ayat tunggal 1. Awak hendak makan nasi? Ayat tunggal 2. Awak hendak makan kek atau nasi? Ayat majmuk. Dalam gambar 2 ini, kata hubung yang menghubungkan dua ayat tunggal ini ialah atau. Dalam ayat ini, ada satu subjek dan dua predikat. Awak mewakili subjek. Kek dan nasi adalah predikat. Kata hubung atau sesuai kerana terdapat dua pilihan, iaitu kek dan nasi. Ayat yang seterusnya, kita lihat gambar 3. Mereka berenang. Ayat tunggal 1. Mereka bermain bola. Ayat tunggal 2. Mereka berenang sambil bermain bola. Ayat majmuk. Dalam contoh 3 ini, ayat majmuk ini mengandungi satu subjek dan dua predikat. Mereka adalah subjek. Berenang dan bermain bola adalah predikat. Kata hubung yang digunakan ialah sambil. Sambil digunakan kerana satu aktiviti berlaku serentak dalam masa yang sama. Contoh ayat majmuk yang lain, kita lihat gambar 4. Adam masuk ke bilik. Ayat tunggal 1. Adam menutup suis lampu. Ayat tunggal 2. Adam masuk ke bilik lalu menutup suis lampu. Ayat majmuk. Dalam ayat 4 ini mengandungi satu subjek dan dua predikat. Adam mewakili subjek. Masuk ke bilik lalu menutup suis lampu adalah predikat. Kata hubung yang digunakan pula ialah lalu. Lalu digunakan apabila melakukan satu kerja yang bersambung kepada aktiviti yang seterusnya. Kita lihat pula gambar seterusnya. Lily tidak hadir ke sekolah. Ayat tunggal 1. Lily demam. Ayat tunggal 2. Lily tidak hadir ke sekolah kerana demam. Ayat majmuk. Murid-murid, dalam ayat ini juga terdapat satu subjek dan dua predikat. Lily adalah subjek. Tidak hadir ke sekolah kerana demam adalah predikat. Kata hubung yang digunakan pula ialah kerana. Kata hubung kerana lebih sesuai digunakan kerana ia menerangkan sebab. Ha, bagaimana murid-murid? Boleh jelas dan faham dengan pengajaran cikgu pada hari ini? Sekarang, kita lihat petikan yang telah cikgu sediakan ini. Murid-murid baca petikan tersebut. Kemudian, cuba kenal pasti ayat tunggal dan ayat majmuk yang terdapat dalam petikan. Nabila dan Hakim adik-beradik.
mereka tinggal di Bangi Selangor. Mereka gemar berkelah di tepi pantai pada waktu lapang. Nabila berenang menggunakan pelampung. Hakim tidak suka berenang kerana dia tidak pandai berenang. Ibu dan ayah mereka duduk di atas tikar. "Kamu mahu makan nasi atau roti?" tanya ibu kepada Nabila dan Hakim. Mereka membawa bekal seperti buah, nasi lemak dan jus oren. Ayah membaca surat khabar sambil melihat mereka bermandi-manda. Ini dia murid-murid. Daripada petikan tersebut, terdapat tiga ayat tunggal yang dapat kita senaraikan, iaitu 1. Mereka tinggal di Bangi, Selangor. 2. Mereka gemar berkelah di pantai pada waktu lapang. 3. Nabila berenang menggunakan pelampung. Ini pula ayat majmuk yang terdapat dalam petikan tersebut. 1. Hakim tidak suka berenang kerana dia tidak pandai berenang. 2. Ibu dan ayah mereka duduk di atas tikar. 3. Kamu mahu makan nasi atau roti? 4. Mereka membawa bekal seperti buah, nasi lemak dan jus oren. 5. Ayah membaca surat khabar sambil melihat mereka bermandi-manda. Murid-murid, kita telah pun mengenali ayat tunggal dan ayat majmuk. Mudahkan murid-murid membina ayat? Sekarang, mari kita uji kefahaman anda. Kita lihat gambar 1. Cuba murid-murid bina ayat berdasarkan gambar diberi. Contoh ayat, Hawa sedang menggosok gigi. Ini adalah ayat tunggal kerana hanya mengandungi satu subjek dan satu predikat sahaja. Hawa ialah subjek, manakala menggosok gigi ialah predikat. Bagus, murid-murid. Kita lihat pula gambar 2. Contoh ayat, Hana dan Omar sedang memotong kek. Ini adalah ayat majmuk kerana terdapat dua subjek dan satu predikat. Kata hubung yang digunakan pula ialah dan. Thank you.
sekarang, cuba murid-murid dengar rakaman suara yang cikgu sediakan ini. Kemudian, asingkan ayat tunggal dan ayat mazmur. Puan Ain sedang memasak di dapur. Aida menolong ibunya di dapur. Aida mengambil sebiji buah betik lalu memotongnya. Encik Adli menyusun pinggan mangkuk di atas meja. Zaki pula minum segelas air kerana sangat haus. Dapatkah murid-murid mengenal pasti kategori ayat-ayat tersebut? Mari kita semak bersama cikgu. Satu, Puan Ain sedang memasak di dapur. Ayat tunggal. Dua, Aida menolong ibunya di dapur. Ayat tunggal. Tiga, Encik Adli menyusun pinggan mangkuk di atas meja. Ayat tunggal. Aida mengambil sebiji buah betik lalu memotongnya. Ayat mazmur. Lima, Zaki pula minum segelas air kerana sangat haus. Ayat mazmur. Murid-murid, dalam petikan tersebut terdapat tiga ayat tunggal dan dua ayat mazmur. Kita pergi kepada latihan yang seterusnya. Murid-murid, perhatikan gambar ini. Dalam gambar ini terdapat beberapa aktiviti. Cuba kamu bina ayat lengkap berdasarkan aktiviti dalam gambar tersebut. Pertama, memotong. Murid-murid diminta untuk membina ayat. Contoh jawapan yang cikgu sediakan ialah, ayah sedang memotong pokok bunga. Kedua, menyapu. Murid-murid diminta untuk membina ayatnya sekarang. Contoh jawapan yang cikgu sediakan ialah, Puan Siti sedang menyapu sampah. Tiga, menyiram. Murid-murid diminta untuk membina ayat. Sudah bersedia? Cuba bina ayat. Contoh jawapan yang cikgu sediakan ialah, Sunny dan Suzy sedang menyiram pokok bunga. Hebat, murid-murid. Baiklah, murid-murid. Cikgu harap pembelajaran kita pada hari ini dapat difahami oleh anda semua. Murid-murid, anda telah pun berjaya membina ayat mudah dengan kata kerja yang betul. Sebagai rumusan pembelajaran kita pada hari ini, pertama, penggunaan kata kerja yang betul dalam membina ayat. Kedua, penggunaan kata hubung yang sesuai untuk membina ayat mazmur yang mudah. Ketiga, membezakan ayat tunggal dengan ayat mazmur. Cikgu berharap murid-murid dapat membina ayat yang betul mengikut konteks. Sehingga kita berjumpa lagi pada masa akan datang.
Selamat maju jaya semua. Sekian, terima kasih.